Direct 5. Kalau kita kalah, okey, hanya buat video je lah nanti. Tapi kita positif ya, sebab kita punya rank rank rendah ni. Lawan manusia. Marvel Fix. Kenapa kamu ambil nama Marvel, Yuji? Hah? Itu dulu. Kamu ada ni ke? Ada sesuatu dengan Marvel ke? Tak ada lah, yang tak cilah ada sesuatu. Eh, Yuji, sementara kamu tak balik Temelon ni, jomlah pergi ke Lumpang. Ha? Pergi ke Lumpang, kita piknik. Tak. Dengan student-student pakcik. Tapi pakcik dapat bilik. Mama Ilham, Little Workers, terima kasih. Creatures, our creators. Terima kasih. Pakcik link Discord. Dekat mana? Dekat muka buku biru. Tadi jumpa Humble je. Diana Anum, kat mana jumpa? Diana Anum. Diana Anum yang mana satu? Nemo, cepat Nemo. Dia nak hamba je. Nah, pakcik kita nak cerita-cerita lagak-lagak nak buat apa dia, sebab kita ni kan bukan siapa-siapa. Jadi kita cool-cool saja. Cinta. Yang mana satu pakcik ni? Okey, ni Starling kot. Ya, mana satu? Mana satu pakcik punya? Oh ni. Pakcik Mit. Oh, wife ke Syawal tadi? Bila Helmi lah, ya Allah. Yang comel tu, ya Allah. Helmi pun cak handsome. Winnie dia pun lawa, ya Allah. Terima kasih Diana telah ambil gambar. Memang gambar memang marvelous. Cantik sangat. Thank you so much. Semoga Helmi berjaya. Helmi tadi pun padu pakai ni. Pakcik ingat dia bujang. Rupanya dah ada suri. Yelah, orang-orang handsome kan. Selalu nampak bujang-bujang macam tu. Ush. Memang terbaik tu dik. Kamu pun cantik macam Mira Filza. Saling tak tumpah. Pakcik kan Mira Filza tadi kan. Syafiq, waalaikumsalam. Halo pakcik, sihat tak sihat? Cuma pakcik 3 hari tu tak makan nasi. Pakcik badan terus rasa lemah. Terus pakcik makan apa-apa saja depan mata. Jumpa orang, siapa yang tak jumpa orang? Jumpa orang pun pakcik makan orang tu. Okay. Yang ini tak kisah pakcik MVP ke tak MVP. Okay, janji menang. Okay. Macam mana pula nak main benda Allah ni? Hai. Amir pakai apa tu? Gatuk kaca ke? Ui, gatuk kaca kongkit ni. Boleh tahan juga. Macam tu cok mainnya. Ui, best lah main ni. Wey. Gila dia ni. Ha. Oh, macam tu eh. Oh, dia skill 2 dia macam tembak-tembak. Oh, dia macam dia boleh jadi macam tu. Gila ah. Yang kedua tu ada stun tu. Ha, ada stun tadi cak. Oh, dia stun cak. Cepat pula tu dia punya cooldown. Ha, nampak. Nampak pakcik dapat. Dia boleh stun cok. Menarik cok. Hero ni. Patutlah itu dia orang tanya pakcik hero ni. Adakah hero ni boleh merosakkan ML? Pakcik tak tahu hero ni boleh merosakkan ke tak. Pakcik cakap je okey je. Interviewer itu pakcik. Haa ni cok. Betul lah. Dia tak boleh gerak cok. Baik lagi kita ni ada Zaz. Ha dah. Ha aku tak gerak. Ya ilah ilah.
Tapi tak ada apa-apa lagi ni eh. Skill eh. Oh ni ulti, ulti dia, ulti, ulti dia, ulti dia. Macam ini atas tolong. Ulti dia waktu buka auto defend. Dia tengah skill 2. Oh skill 2. Kat ulti pun tu skill 1, skill 2 ke 200 ke. Oh ok ok ok. Alamak kat, kat tengah pula ada problem. Haa first blood. Okay, duit, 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 kaya, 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 kaya dekat sini. Oh, habis tu. Oh, tu dia, haa. Oh, okay, okay, okay. Feels good to be sad. Haa, nak, ulti! Oh, pac- lepas tu pakcik tekan balik. Dia punya ulti tu dia hilang eh? Haa, dia berhenti lah. Oh, tadi pakcik tekan ulti tu balik. Tak ilah kat rumah. Dia pantung. Oh. Weh, tengah-tengah ni cuma ada alot ni. Aduh. Ni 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 dia dia start dia start dia dia lag. Oi, dia boleh dia boleh combo dengan Fanny tu. Kan? Huh? Dia boleh combo dengan Fanny lah. So dia start, Fanny masuk. Okay, semua dengan dia. Oh, dia macam stun tu. Dia punya tu. Cantik lah dia punya tu. Lama, lama, lama. Kenapa alat ni? Pakcik start, pakcik start. Pakcik ulti. Ya, apa start ni? Ya, apa start dia tak boleh. Dia ulti tapi tak boleh. Apa satu pula tu ulti dia. Mampus. Ini pembulian oleh Fanny ni. Oh, yo. Masing-masing. Boleh tahan ni diorang ya. Apa? Eh. Ya Allah mak. Oh ya Allah dia boleh tahan eh. Dia tak dia tak panjang dia punya tu. Pemula dua satu ni. Ui, terbaik lah. Fuh, terbaik lah Mei menyelamatkan pakcik. Tapi tadi pakcik combo dia tiga berapa? Satu lah kena combo dia. Tapi bila pakcik tekan ulti, pakcik nak tekan yang dua dengan satu, tak boleh cok? Boleh. Eh, siapa tipe kill tu terbaiknya? Ni more punya. Ya Allah. Masih boleh tahan eh. Boleh bunuh tu. Ramai-ramai. Alti! Triple. Tak boleh lah. Tak boleh tu. Tapi betul lah dia punya, dia alti macam Brody tu. Saya gerak dulu pakcik ya. Okay, selamat tidur. Esok gimana tu? Salam. Ada berkilah-kilah tak? Tak ada tu. Kalau suka seorang-seorang datanglah. Datanglah ni. Uang pakcik boleh masak-masak. Eh, terbaik cuma tak pakcik. Zia ni. Okay, bye-bye. Bye-bye. Thank you. Okay, terima kasih. Kita ber-MCL tadi. Selamat malam. Juju kontol. Eh? Juju kontol? Apa ni tu kong ni? Buat tu hat. Pakcik, bodoh-bodoh. Oh, macam tu cok. Oh, selagi pakcik tak gerak ni, dia tak ni eh. Oh, kalau pakcik tak nak guna ulti tu, pakcik cancel ulti tu balik. Hati dia. Oh, yang BP. Oh, dia dapat double kick kan. Memang power lah hero ni.
Daripada jauh tu. Daripada jauh dia ni. Daripada jauh dia boleh ni eh. Dia boleh, dia punya ulti ni memang ulti Brody lah. First time main memang rasa teruja gila. Sebab dia bukan macam MM biasa. Dia MM yang macam mudah lah nak control kan. Wah legendary cok. Wah macam MVP. For the first time bermain Izia. Izia apa-apalah Izia. Izia aku tak tahu nak sebut macam mana. Izia oh thank you kawan-kawan pakcik. Oh terbaiklah. Pakcik nak ni, pakcik nak print screen. Perlawanan pertama kita dalam masa berapa minit saja. Kita akan berjumpa enemy kita yang seterusnya. Okay, pop.